Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bertemu kembali dengan Nurul. Hari ini Nurul tidak akan membawa anda pergi ke hotel, tetapi Nurul akan bawa anda pergi ke Bukit Merah Lake Town Waterpark. Hari ini kita pergi bermandi-manda pula di kawasan Bukit Merah Lake Town Waterpark. Jadi jom kita tengok apa yang berada di dalam Lake Town ataupun Bukit Merah Lake Town Waterpark. Okey. Kita boleh pergi beli dia punya tiket sama ada secara online ataupun di luar kaunter di luar sahaja. Selain daripada Lake Town Waterpark ni, kita ada juga petting zoo. Okey, kita pergi mandi dulu. Okey, untuk harga tiketnya sebanyak RM40 untuk dewasa, kanak-kanak RM30. Okey, itu kalau kita bagi my card lah, kalau kita tunjukkan my card di kaunter. Okey, di dalam ini ada juga tempat letak tempat letak beg. Okey, dan boleh kita sewa pelampung. Okey, dan ada juga kedai makan disediakan. Dan sebelum kita masuk memang ada check kita punya beg lah. Okey, untuk pengetahuan anda, semua transaction di dalam ini memerlukan cash. Sewa pelampung pun cash, semua-semua itulah. Okey. Jadi kat sini baby room pun ada, tempat menyalin baju pun ada. Okey, inilah kawasan Bukit Merah Lake Town Waterpark. Jom kita lihat. Okay, untuk pelampung yang besar ni kita sewa, kita boleh guna untuk aktiviti menyusuri sungai kecil ni lah di sekitar kawasan waterpark. Dan ada lagi satu game yang menggunakan pelampung yang sama. Okay, nanti saya tunjuk. Okey, di dalam waterpark juga disediakan cabana. Okey, tempat pondok kecil untuk kita berehatlah. Kita perlu sewalah. Okey, nanti kita akan dapat kunci. Okey, di kawasan kanan ni adalah satu kolam mandi yang agak luas dan dia tak terlalu dalam. Sesuai untuk kanak-kanak, anak-anak yang besar seperti anak saya lah. Okey, yang sebelah kiri ni sungai yang kita lalu tadilah. Okey. Sekarang kita nak bawa ke aktiviti yang seterusnya, slide. Slide ini dia tengok kepada ketinggian kanak-kanak lah. Kalau kanak-kanak tu melepasi ketinggian yang ditetapkan, dia boleh mandilah. Kalau dekat sini anak saya yang sulung sahaja yang boleh naik. Jadi anak sulung saya bersama dadinya. Okey, kita tengok bagaimanakah prosesnya. Amat laju ya. Okey, seterusnya aktiviti yang sebelah slide yang tinggi itu, yang anda nampak macam corong warna biru kuning tu, permainan ini, aktiviti ini memerlukan kita punya pelampung tadi. Okey, selamat menonton. Okey, seterusnya inilah kolam sebelah kanan yang saya tunjuk tadi. Ketinggiannya setakat itu saja. Jadi sesuailah untuk kanak-kanak. Okey, seterusnya kita pergi ke kawasan slide yang paling anak-anak suka, yang warna biru, yang warna kuning ni. Orang dewasa pun boleh juga naik slide ini ya. Jom kita lihat.
Okey, kalau anda lihat di sini adalah tempat duduk-duduklah parent nak tengok anak-anak mandi ke. Okey, di hujung sana adalah restoran yang jual makanan lah. Okey, jadi berakhirlah kita punya proses mandi mandi di Lake Town Bukit Merah Waterpark. Jadi jomlah kita keluar daripada waterpark. Okey, jangan lupa kita kena gunting gelang dahulu. Jadi apakah aktiviti selepas ini? Yes, petting zoo. Jadi kita lihat dulu keadaan di kita punya Bukit Merah, tasik Bukit Merah kita amat kering ketika ini. Jadi kita tak boleh buat aktiviti pergi ke Pulau Orang Utan sebab tak boleh jalan kita punya ferry. Jadi kurang menariklah sedikit. Okey, begitu kering kita punya tasik Lake Town. Okey, jadi di sinilah sepatutnya laluan untuk pergi ke Pulau Orang Utan. Okey, disebabkan kekeringan tasik Bukit Merah membuatkan kita tak boleh meneruskan aktiviti ke sana. Okey, jadi sebelum itu saya tunjuklah kawasan-kawasan yang ada di kawasan Bukit Merah ni. Okey, jadi apa kata kita pergi petting zoo pula selepas ini. Lihat kaunter tiket, okey, RM10 untuk warga negara, RM15 untuk warga asing dan RM5 untuk warga emas. Jadi kanak-kanak di bawah umur 2 tahun percuma. Jadi bila kita masuk tu jangan lupalah kita beli makanan sekali. Okey, makanan sekali untuk bagi makan kepada binatang-binatang di dalam itu. Okay, makanan yang kita nak bagi kepada haiwan-haiwan tu dia letak dalam bakul macam tu. Jadi senang kita nak bawa lah. Oh, kambing ni memang betul jinak. Okey, seterusnya kita pergi ke bahagian hadapan. Terus lagi, satu lagi kawasan dia dekat dengan tasik. Kita jalan, kita kena jalan sikitlah ke hadapan ya. Dia macam ada satu bangunan kayu. Kita menyusuri sahaja. Dari sini kita akan dapat kampung Shelley. Itu yang kita nampak kat depan tu. Shelley itu cantik. Dia duduk di atas tasik tapi disebabkan kita punya tasik tu kering. Jadi pemandangan dia begitu je lah. Setakat tu je. Sepatutnya lagi cantik lah. Air ni sampai atas tapi disebabkan kering kan. Okey, jadi kita akan teruskan perjalanan kita. Masih di petting zoo tapi di kawasan yang bangunan ni. Di dalam bangunan ni binatang dia berbeza. Dekat sini kita lihat ada ular. Kita lihat dia. Okey, selamat menonton.
Okey, di sini juga kita dibenarkan untuk memegang ular. Ya, Encik Habib kita berani memegang ular gitu. Oh, saya tak berani. Geli gitu. Ui. Okey, berakhirlah kita punya perjalanan dalam petting zoo. Okey, jomlah kita lihat apakah aktiviti yang boleh kita buat di luar sana dekat tempat itu masuk Lake Town Waterpark itu tadi. Jadi dekat sini anda boleh lihat ada permainan ini. Jadi inilah penutup aktiviti kami di sana. Sword on my back. You don't know how to act. Maybe you should relax. Maybe you should relapse. Just kidding. Okey, itu sahaja daripada Nurul. Okey, kita jumpa lagi untuk video yang akan datang. Bye-bye.